Hasrat aku hanya memilikimu, bekerja di alam fana cinta. Senyummu tiada ternilai, tapi semua hanya dusta. Tapi malam-malam indah kian bercelaru, mendoakan agar kau temui cinta sampai hujung nyawa. Mengapa kita kasih yang terpisah? Kita macam meruntun jiwa tu. Yo, Apek nampak macam sedih. Nangis ke? Nangis? Okey. Apek okey. Dia punya mood, feel tu sampai. Okey, disebabkan feel sampai punya pasai. Mm-hmm. Jom kita dengar komen daripada juri tetap kita. Ultimate, silakan. Okey, Apek. Kadang-kadang tu nampak macam awak, sebenarnya awak confident. Tapi nampak macam awak tak confident. Mm. Sebab awak selalu tengok tepi. Tanpa menggerak, awak mata awak je gerak macam. Jadi ada nampak macam tak confident. Tapi kalau tutup mata dengar, okay, confident. Alright? Dan awak ada, kadang-kadang ni bila ujung tu awak menjerit kuat sangat. Kan? Dan nampak macam awak tak cukup nafas. Tapi sebenarnya awak cukup nafas. Cuma awak kena belajar mungkin project. Macam mana nak project awak punya suara tu. And mungkin nasihat saya is, awak kena rancang mana awak nak tarik nafas tu. Ni sebenarnya lagi penting untuk rappers. Tapi untuk kalau untuk penyanyi pun awak ni. Sebab kadang-kadang nampak macam lemak tak cukup. Macam minyak tak cukup. Sampai tu sampai. Tapi jadi rancang betul-betul mana awak nak tarik nafas. Mana awak dah ni. Tapi untuk persembahan pertama, untuk persembahan ni pertama kali saya tengok, memang bagus lah. Alhamdulillah. Wow, memang bagus. Baik. Belajar lagi macam mana nak buat projek tu. Projekkan suara. Okey, dan sekarang ni jom kita dengar komen daripada mentornya. Silakan Azama. Assalamualaikum Apek. Terima kasih Ultimate atas komen tu. Untuk minggu pertama ni saya rasa awak nyanyi okey. Sampai tu sampai. Rasa. Kan? Dan mungkin kita boleh improve lagi untuk minggu hadapan dan kepada semua rakyat Malaysia. Jangan lupa untuk mengundi protuje saya dan protuje mentor yang lain-lain lah. Wah, dia jual. Okay, terima kasih.